Alhamdulillah pada pagi ini dapat kita bersama-sama dalam kuliah subuh ini. Mudah-mudahan diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kuliah subuh kita pada pagi ini saya akan sambung apa yang saya ajar di kuliah maghrib pada setiap Sabtu yang ketiga. Tapi pada bulan ini tak dapat kerana bertembung dengan program masjid. Jadi pada pagi ini kita akan sambung kitab yang saya baca selalu di sini iaitu kitab Matan Safinatun Naja dan pada pagi ini kita akan masuk kepada asbabu sujud sahwi sebab-sebab yang menjadikan kita sunat sujud sahwi. Dan pada kuliah yang sebelum ini, kita telah baca dua sebab yang menjadikan kita sunat sujud sahwi. Dia ada empat semua. Jadi sebab yang pertama kita telah baca iaitu meninggalkan salah satu daripada abad sunat-sunat abad semayang. Dan yang kedua kita telah baca juga iaitu melakukan perkara yang membatalkan semayang jika dilakukan secara sengaja dan tidak membatalkan semayang jika dilakukan secara lupa. Dan pada pagi ini kita akan sambung sebab sunat sujud sawi yang ketiga. Qala al-musannif rahimahullahu taala As-salisu naqlu ruknin qawliyyin ila ghairi mahallihi sebab yang ketiga kita sunat sujud sawi ialah apabila kita pindahkan rukun qawli daripada tempatnya. Misalnya kita baca surah fatihah di dalam rukuk ataupun sujud. Ataupun kita baca tahiyat di dalam rukuk ataupun sujud. Sama ada kita pindah itu kita pindah itu dengan terlupa lah Jadi apabila kita pindahkan rukun qawli Daripada tempat asalnya Kepada tempat yang lain Maka kita disunatkan sujud sahwi Kenapa? Kerana perkara itu Kita buat dalam keadaan tak sengaja Misalnya macam ni Tengah-tengah kita rukun Kita pergi baca surah fatihah dia orang kelata kata koya, koya. Tahu koya. Koya ni tak fokus lah. Ataupun tengah-tengah dia rokok, dia pergi baca Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad ni juga termasuk di dalam walaupun dia buka rukun tetapi dia bacaan ayat Quran. Ayat Quran ni tempat kita baca ialah ketika kita berdiri ke kita kiam. Bila kita ambil benda tempat lain, tempat kipatuknya kita, kita baca masa kiam, dan kita pergi baca di tempat lain. Kita pergi baca di tempat lain. Tempat lain tu mana? Dalam rukun. Ataupun dalam sujud. Kita baca, Kul huwallahu ahad. Maka sunat kita sujud sahabat. Tuan-tuan, Ayat Quran tempat baca dia ketika berdiri bukannya ketika rukuk atau ketika sujud. Sebab itu kalau tuan-tuan baca ayat Quran tapi ayat tu adalah doa dalam Quran. Contohnya rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu doa. Tapi doa ni ada dalam Quran. Kalau tuan-tuan nak baca dalam sujud, kita kena niat sebagai doa. Jangan niat sebagai bacaan ayat Quran. Kalau niat baca ayat Quran, maka perbuatan itu makruh dan kita sunat sujud sawi di hujung. Ha, sebab kita telah pindahkan bacaan itu daripada tempat yang asal. Ataupun ibaca tashahu awal ataupun tasyahud akhir masa sujud. Orang baca subhana rabbiyal a'la dia pergi baca attahiyatul Maka itu pun sama juga sunat sujud sahwi. Selain daripada takbiratul ihram dan salam. Kalau takbiratul ihram pergi baca di tempat lain batal semayam. Contoh tuan-tuan semua duduk tengah rukuk, tuan-tuan baca Allahu Akbar dengan niat takbiratul ihram. Maka semayang tu jadi batal. Sebab itu orang yang waswas ni tuan-tuan semua. Ha, dia takbir. Allahu Akbar. Semayang dia dah masuk. <coughs> semayang dia dah masuk. Dia dah, dia, dah semayang. Sebab dah selesai dah. Takbir Allahu Akbar. Niat pun dah ada pun Allahu Akbar. Tapi syaitan datang kacau dia. Dia jadi was-was. Bila syaitan kacau dia, dia pun takbir sekali lagi. Allahu Akbar. Batal semayang dia. Tapi dia batal tadi, dia tak tahu. Dia pun hak kali kedua itulah dia baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dia teruskan semayang selepas takbir yang kedua. Padahal sebenarnya bila dia dah takbir kedua, semayang dia dah batal. Jadi ada dua rukun qawli yang kita pindah daripada tempat asal dia jadi batal semayang. Yang pertama takbiratul ihram, yang kedua salam. Jadi takbiratul ihram tuan-tuan pindah daripada tempat yang asal, patut takbiratul ihram ni kita baca di awal semayang. Allahu akbar awal semayang. Tetapi kita pindah dia ke mana? ke tempat yang lain. Kita dah semayang dah. Allahu Akbar dah masuk dah semayang. Tapi tuan-tuan semua takbir sekali lagi. Allahu Akbar. Batal semayang. Kita takbir kali ketiga. Allahu Akbar. Masuk balik semayang. Semayang. Allahu Akbar kali keempat. Batal semayang. Itu kata ulama' masuk dengan yang ganjil. Keluar dengan yang genap. Ha, itu masuk perkataan ulama. Ulama kata yang ganjil tu masuk semaya. Yang genap itu keluar semaya. Sebab itu tuan-tuan semua kena hati-hati jangan jadi was-was. Was-was ni amalan ataupun bisikan syaitan. Orang was-was ni kesian tuan-tuan semua. Sebab itu kita baca surah Qul a'udzu birabbinnas. nas banyak-banyak ha, bagi orang yang penyakit was-was. Betul biasa setengah-setengah tu imam sebelum dia takbir dia baca dulu qul bi birabbin nas malikin nas ilahin nas eh apa ha, sampai habis eh ha? allazi yuwaswi fi jadi syaitan ni yang mewaswaskan dalam hati fi sudurinnas dalam dada manusia sebab syaitan yang khusus yang Allah Taala cipta untuk jadikan manusia ni waswas kalau was-was dalam semayang syaitan tu nama dia khunzab. Ingat tuan-tuan semua, nama apa? Khunzab. Jangan tu silap letak nama anak pula. Nama dia khunzab. Kalau syaitan yang kacau kita ketika kita bersuci, ambil wudu, mandi wajib, tu nama dia walahan. Walahan. Kalau yang semayang, nama dia khanzab. Ha, sebab itu tuan-tuan semua, semayang ni ada syaitan khusus. Yang Allah Ta'ala buat. Allah Ta'ala buat dia. Tetapi Allah Subhanahu Taala nak uji kita. Jadi dalam semayang dia datanglah. Yang khanzab ni dia datang. Antara benda yang dia datang, dia kacau tadilah takbir Allah SWT. Lagi, dia kacau bilangan rekaat kita. Aku semayang ni tiga ke empat? Tiga ke empat. <coughs> jadi, bila tiga ke empat, tiga ke empat, dah jadi was-was. Lagi dia kacau kita ketika kita duduk semayang tadi, dia main kat lubang dubu kita. Ini ada hadis Nabi SAW. Dia kacau lubang dubu kita. Dia rasa macam kentut ke tak kentut? Kentut ke tak kentut? Kata Nabi SAW, Jangan kamu berhenti semayang Sehingga kamu tercium bau atau dengar bunyi ha, Kalau dia was-was macam tu Kentuk ke tak kentuk ha, Bunyi bam ha, Bau berhenti Kuat kentuk bunyi Ataupun dah cium bau Keluar bau Keluar bau tengok oh, Baulah yakin Bahawasanya kentuk tu ada ini yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kerana syaitan ni dia ada kerja dia. Dan kita ada kerja kita. Dan Allah Taala dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dah ajar cara untuk mengelakkan daripada waswas mereka ini. Kalau syaitan kacau, tuan-tuan jangan peduli kat dia. Kalau dia kata tiga ke empat, tiga ke empat kita ada cara teknik dia ambil yang tiga ha, jangan duk ikut tiga ke empat tiga ke empat ada orang kalau tiga ke empat tiga ke empat dia pun berhenti semayang bila berhenti semayang kita rasa tak apa ah. berhenti lah semayang semayang semula Allah aku bukan buat apa pun aku pencin dah masa banyak Ha, tak sibuk lagi ke mana. Baik, berhenti semayanglah, semayang semula. Bila kita berhenti semayang, itu syaitan tepuk tangan tu. Dia nak suruh kita berhenti lah. Sebab tuan-tuan semua, bila kita masuk dalam satu ibadat, saya keluar sikit tajuk ya. Eh? Bila kita masuk dalam satu ibadat, ibadat yang wajib, haram kita berhenti. Ha? Wa dalam kitab matan uh, Minhajul Talibin karangan Imam An Nawawi, Imam Nawawi sebut wa man talabbasa bi shaumin tatawwuin aw salatin tatawwuin jazalahu qat'uhuma siapa yang semayang ataupun puasa sunat dia boleh batalkan tetapi wa man talabbasa bi fardin siapa yang sembahyang ataupun puasa fardu harum alaihi qatuma haram dia potong sembahyang tadi kita dah sembahyang subuh Allah eh, subuh tak ada waswas biasanya sebab dua je ya. biasa zuhur lah Allahu akbar kita pun waswas tiga ke empat tiga ke empat kita waswas tiga ke empat tiga ke empat kita pun berhenti sembahyang Berhenti semayang tu hukum dia haram. Dosa tu tuan -tuan, tuan tuan jangan ingat, alah semayanglah semula. Tak boleh. Ibadat wajib, kalau tuan-tuan dah masuk, tak boleh berhenti tengah jalan. Puasa pun sama, puasa. Muslimat kan, khodoh puasa ni dekat, dekat Ramadan dah ni. Kena start khodoh dah, jangan duduk main-main. Dah nak masuk dah Ramadan. Hari ni kita khodoh puasa tengah hari sekarang, <coughs> ada orang hantar kuih ke rumah kita ha antakui kubah kuba guling tahu kuih kubah guling orang kelantan kenalah kuih ini pernah viral dulu kan ha? ha jadi tuan-tuan semua kita pun tengok hitam elok ya Allah sedapnya kita pun ambil makan buka puasa Bukan ada darurat apa, bukan ada uzdu apa. Saja kerana seronok tengok kuih tadi. Haram hukumnya. Ha, tak boleh buka puasa, tak boleh batalkan semayang wajib. Mana-mana ibadat wajib, bila dah masuk, dia tak boleh berhenti. Hukum dia haram. Ha? ha itu kena ingat. Di semayang fardu pun sama. Jangan berhenti tengah jalan. Kalau dah masuk, tiga ke empat, tiga ke empat, jangan berhenti. Puasa kalau dah masuk, jangan berhenti. Ibadat sunat, boleh berhenti tapi makruh. Contohnya tengah puasa sunat hari ini. Tiba-tiba tengah hari rasa lapar sikit. Memanglah puasa lapar. Bukankah ada orang puasa tak lapar? Puasa ni semua lapar. Belakang. Kita rasa lapar sikit. Kita pun makan. Hukum dia makruh. Tak haram sebab puasa sunat. Kita tengah semayang tuha. Sekarang. Pukul sembilan sekarang semayang tuha. Allahu Akbar. Anak kita panggil. Mak nak susu mak. Mak nak susu. Ataupun suami panggil. Suami kata, Yang nak nasi goreng? Tengah-tengah orang semayang pula Manggil nak nasi goreng. Boleh tak kita berhenti? Boleh. Bahkan kadang-kadang wajib berhenti. Kalau orang yang panggil itu, orang yang wajib kita tak henti. Macam mak ayah kita. Mak ayah panggil dengan semaya sunat. Kalau kita tak jawab, mak ayah kita akan rasa kecil hati. Syarat dia macam tu. Bukan asal panggil je, wajib jawab tak. Kalau kita tak jawab, mak ayah kecil hati. Baru kita wajib jawab. Kalau jenis amak ahak nyanyuk dah tu suka memanggil, itu tak wajib jawab. Kita tengah sepanjang tu, Allah. Kak, oh kak, kak, oh kak, manggil. Dia, dia suka memanggil, dia dah tua kan. Orang orang tua ni dia suka memanggil. Itu tak wajib jawab. Tahu dah dia memang jenis memanggil. Yang wajibnya ialah, kalau kita tak jawab, dia akan jadi kecil hati. Itu wajib jawab. Ha, nah, berhenti, kena berhenti semayang. Kan ada kisah nama ulama zaman dulu nama Jureh. Tentu biasa dengar ada lah kan kisah. Cuma ada dua ibadat yang sunat. Bila kita dah masuk, tak boleh berhenti. Walaupun dia sunat. Tak boleh kita kerak tengah jalan. Yang pertama haji, yang kedua umrah. Walaupun haji nombor dua, Walaupun umrah nombor dua, kita tak boleh berhenti. Walaupun haji dan umrah ni sunat. Tak boleh berhenti ke tengah jalan. Haram hukum dia. Tuan-tuan kata, ni, ni umrah sunat. Dia memang umrah sunat. Tapi berhenti di, di tengah jalan, hukumnya tak boleh. Ada jemaah umrah, dia pergi buat umrah. Dia pergi niat di miqat. Dia balik. Duduk di bilik hotel, dia rasa tak larat hari ni nak buat umrah. Dia pun buka kain iram dia. Tadi kita jumpa dia niat iram. Pakai kain iram sama. Di Mikot. Dia balik ke bilik hotel dia buka. Mutawif tanya. Masa apa makcik buka? Saya malah tak larat. Lagi umrah, umrah sunat. Ini umrah nombor dua. Dah tak boleh. Umrah sunat pun tak boleh. Haji dengan umrah sunat. Tetapi bila kita dah masuk. Kita kena sudah kena tamatkan dia. Tak boleh kerak-kerak tengah jalan. Itu. Ha? Baik. Jadi, perkara yang ketiga, yang sunat. Balik pada sini, yang sunat. Kita sujud sawi, kita bila kita lakukan, iaitu memindahkan rukun qawli kepada tempat yang lain daripada tempatnya. Yang rukun qawli ini selain daripada takbiratul ihram dan salam. Adapun takbiratul ihram dan salam, kalau kita pindahkan dia, maka tuan-tuan semua akan jadi batal sembahyang tadi. Dan yang keempat dan yang terakhir, sebab bagi sunat sujud sawi, iqa'u ruknin fi'aliyin ma'ahtimali ziyadah. Dia melakukan rukun fi'li, dalam keadaan barangkali ada penambahan. Misalnya seperti dia syak adakah dia rukuk atau tidak lagi. Dia syak dia dah rukuk ke belum lagi. Dan tidak hilang syaknya tadi, tak hilang. Dia masih syak rukuk ke tidak lagi, rukuk ke tidak lagi. Bila kita dalam semayang kita syak rukuk ke tidak, rukuk ke tidak, apa nak buat? Ha, nak buat macam mana tuan-tuan semua? Semayang lama dah ni. Saya tanya tuan-tuan pula. Boleh? Bukan tanyalah ustaz ni, ustaz tanyalah. Kita syak, Rokok ke tak rokok? Rokok ke tak rokok? Bagaimana nah tuan-tuan semua? Eh? Nak selesai ke macam mana? Macam mana? Berhenti semula? Tak boleh harap. Tengoklah. Eh? Kena rokok? Ah betul. Bagus. Kita kena rokok. Sebab dalam keadaan bila kita syak buat ke tak buat, dia tak buat. Itu keadaan dia. Buat ke tak buat, tak buat. Rukuk ke tak rukuk, tak rukuk. Baca Fatihah ke tak, tak baca. Sujud ke tak lagi, tak sujud. Nah, itu je keadaan dia senang. Formula dia senang. Buat ke tak buat, kita tak buat lagi. Rukuk ke tak rukuk, tak rukuk. Itidak ke tak itidak lagi, eh itidak ke dan tak hilang syak tu kira tak buat sujud kata sujud tak sujud itu kaedah dia tu tu kena ingat tu itu formula dalam semayang <coughs> bila kita tahu formula ni baru semayang kita betul jangan rukuk tak rukuk Ah ha, berhenti semayang berhenti syaitan tepuk tangan syaitan tu kerja dia dia nak suruh kita buat dosa Ha, kita berhenti, aku nak buat macam mana. Berhenti semayang, berhenti semayang. Habislah kita buat dosa. haram berhenti semayang kalau semayang tu semayang fardu. Jadi bila kita syak, kita kata rokok kata rokok, rokok kata rokok. Kita pun rokok lah. Sebab kita tak pasti rokok ke tak rokok. Tetapi barangkali kita dah rokok. Barangkali, barangkali kita dah rokok. Tapi oleh kerana kita tak yakin, rukun kata rukun. Ini maksud di sini, kita buat rukun tetapi dalam keadaan ihtimal. Yang ini ada kebarang kalian, ada penambahan rukun. Jadi tadi kita kata rukun ke tak rukun, rukun ke tak rukun. Kita kata tak rukun. Tetapi boleh jadi kita dah rukun. Yang macam ni di hujung nanti sunat kita sujud sahaja. Sunat je tuan-tuan semua. Sujud sahwi ni tuan-tuan semua kena faham. Hukum dia sunat. Dia bukan wajib. Tidak ada dalam semahyang sujud sahwi ni jadi wajib. Tuan-tuan tak buat sujud sahwi pun tak ada masalah. Tetapi sunat sujud sahwi. Satu di awal kuliah dulu saya dah sebut. Tuan-tuan semua. Sujud sahwi ni hukum dia sunat. Dia tak wajib. Kalau kita tak buat pun tak berdosa. Cuma kalau kita buat tanpa ada sebab dia jadi haram dan batal semaya. Oh tu. Tonton sujud sawi, pasal apa tonton tu sujud sawi? Tahu tak ada saja saya nak sujud sawi, batal semaya. Tapi kalau berlaku empat perkara ini, kita tak nak sujud sawi, tak apa tak batal semaya. Ah ha, tu beza. Cuma tak dapat pahala. Tapi kalau berlaku salah satu empat perkara ni tuan-tuan sujud sawi dapat pahala. Kalau tak sujud sawi sekalipun tak berdosa dan tak ada masalah. Tetapi kalau tak ada empat ni tuan-tuan sujud sawi batal semayang. Pasal apa batal? Sebab tambah perbuatan dalam semayang tanpa ada sebab. Ah ha, itu kena ingat. Sujud sawi ni nampak macam sunat. Tapi nak kena buat mesti yakin. Apa sebab kita sujud sawi? Jadi empat benda ni kena duduk dalam kepala. Sujud sahwi, hukum dia sunat. Dia jadi wajib satu je. Ketika tu imam sujud sahwi. Kita mari semayang berjemaah. Tengok-tengok tu imam sujud sahwi. Hujung semayang, Allahu Akbar tu imam sujud sahwi. Kita makmum nak buat macam mana? Wajib kita sujud sahwi. Kalau kita tak sujud sahwi, hukum dia batal semayang kita. Ha, itu sujud sawi. Jangan tuan-tuan kata tu imam. Kau sujud sawi seorang lah. Malah aku lah. Eh. Dan kau seorang lupa. Kau seorang sujud sawi eh. Tak ada kaitan dengan aku lah. Eh. Kita pun duk kerap. Kau padak kat situ. Tak sujud sawi. Tak boleh tuan-tuan semua. Mesti kena sujud sawi sama. Kenapa? Kerana bila tu imam sujud. Kita wajib sujud. Ha, tu imam ni dia kuasa besar. Ha, kalau tu imam buat. Kita kena buat apa? Kalau tu imam tinggal pun, tuan-tuan semua, ada benda yang kita kena tinggal. Contoh tayat awal, tu imam tak buat, tuan-tuan kena tinggal. Tuan-tuan jangan baca tayat awal, kalau tu imam tak baca tayat awal. Kalau tuan-tuan nak tegur sekalipun, jangan sampai tu imam dah berdiri, baru tuan-tuan tegur. Kalau nak tegur, sebelum tu imam bangun berdiri lulus Bila dia gerak nak bangun tu, tuan-tuan semua tegur. Subhanallah macam tu tegur. Jangan tegur dengan bahasa lain. Mam. Saya awai. Ala macam tu tak boleh. Tegur dia subhanallah. Kalau orang perempuan tepuk tangan macam ni. Ni, tepuk tangan macam ni. Kalau dia jemaah sama-sama perempuan, imam dia salah. Sunat bagi jemaah perempuan tepuk tangan. Ha, macam tu. Tepuk tangan gini. Bukan gini. Gini ke belakang tak apa. laki subhanallah. Jadi kalau tu imam tu bangun, dia bangun sikit ya, eh? Dia dah bergerak naik, dia tinggalkan tasya Kita subhanallah masa tu tegur. Jangan dia dah berdiri luru, orang kata kata dah cacang dah baru kita tegur. Orang dah berdiri cacang dah baru tegur. Kalau tegur waktu tu apa benda? Dia pun turun, tu imam tu. Sebab tak tahan makmum tu paksa dia. Subhanallah, sebelah ni subhanallah, subhanallah, subhanallah. Satu masjid. Subhanallah, subhanallah. Tension tu imam, dia pun turun. Imam pun dia tension juga, ramai-ramai tegur, semua. Dia pun turun, batal semayang. Sebab apa? Sebab dia dah masuk rukun. Dia dah masuk rukun dah, kiam. Dia turun nak buat sunat. Apa sunat? Tayat awal tu sunat, sunat abad. Ha, sebab tu tuan-tuan jangan tegur dah kalau dah berdiri, tuan-tuan tinggal je. Di ujung nanti sujud sahwi. Kalau tu imam tak sujud sahwi, tuan-tuan sujud lepas tu imam bagi salam. Ha, boleh sujud sebab tu imam dah bagi salam, habis kita hubungan kita dengan tu imam. -tuan. Jangan tuan-tuan tegur bila dah berdiri. Ini banyak berlaku tuan-tuan. Ha? Tu so, Imam kadang-kadang mengadu kat saya Ustaz. Saya tadi turun Ustaz. Macam mana? <coughs> Soh dapat semayang saya. Pasal apa turun? Tak tahan makmum untuk subhanallah. Ni cerita benar ni tuan-tuan semua. Bukan saya buat-buat cerita nak suruh tu tuan gelap tak. Cerita benar pula. Subhanallah, subhanallah tak tahan. dia tension. Dia pun turun. Bagi tema yang kerah dia tak peduli. Hukum tak boleh turun. Eh. Tapi kadang-kadang jadi tu imam pun tu tu semua time time nak tu dia tak mari hukum. Ha, dia gelap dekat depan. Jadi tu imam ni tu tu semua kadang-kadang dia ha, ada silap sikit habis. Bunyi orang alim duduk belakang sikit pun kuliah dah tak jumpa hujungnya. Ha? wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abattum tak ada nak landing tu tu gabra punya pasal itu datang mamak bagi tu lakum dinukum taramari kata baik tuan-tuan semua habis di situ faslun pasal yang seterusnya Ab'adu solat. Sunat-sunat ab'ad dalam semayang, sab'atun. Ada tujuh. Sunat ab'ad ni maksudnya dia sunat lah. Kalau kita buat, dapat pahala. Kalau tak buat, tak batal semayang. Yang pertama, At-tashahudul awalu. Tashahud awal. Tashahud awal ni sunat ab'ad. Kalau kita tak buat, tak apa, sah semayang. Kalau kita buat, dapat pahala. Ha, macam tu. Jadi sebab tu kalau tu imam tadi, dia dah masuk berdiri, dia dah buat rukun, dia tak boleh dah turun sebab rukun tak boleh ditinggalkan untuk buat benda sunat. Kalau orang tanya, pasal apa dia tak boleh turun dah sunat? Sebab dia dah masuk ke rukun. Jadi bila dia masuk ke rukun, dia tak bolehlah turun untuk buat benda sunat. Sebab tasyuk awal tu sunat. Yang kedua, duduk Duduk dia tu pun sunat juga. Sunat apa? Yang ketiga, wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fihi. Selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam tasyu awal. Tashu awal ni tuan-tuan semua <coughs> ramai juga di kalangan kita ni dia silap faham. Kalau orang tanya tasyu awal ni apa bacaan tasyu awal? Tasyawal ni bacaannya sampai Allahumma salli ala Muhammad. Tasyawal akhir, bacaannya sampai innaka hamidun majid. Ha, itu banyak orang jawab. Sebenarnya bukan macam tu. Tasyawal, tasyawal akhir ni sama je bacaan dia. Tasyawal ni sampai kepada wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Itu dipanggil tasyawal. Kenapa panggil tasyahud? diambil daripada perkataan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ha, jadi ada di situ asyhadu alla ilallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kita panggil dia tasyahud. Ada juga dipanggil tahiyat. Kenapa panggil tahiyat? Sebab di depan tu ada at-tahiyatul mubarakatul salawat. Jadi dibaca di awal sembahyang, di tengah-tengah sembahyang panggil tasyahud awal. Dibaca di akhir panggil tasyahud akhir. Bacaannya sama aja kat tu je. Habis tu innaka hamidum majid itu selawat. Kena tahu tentang semua nama setiap benda tu. Ah, oh. tasyahud benda sama aja bacaan. Cuma tempat baca. Baca di awal panggil tasyahud awal. Tengah semayang, baca tengah semayang. Di awal semayang, tasyaw awal. Baca di akhir semayang, tasyaw akhir. Allahumma salli ala Muhammad itu selawat. Kama sallaita ta'ala Ibrahim itu sambungan selawat. Jadi yang sunat ab'ad ni yang ketiga ini selawat ke atas nabi selepas tasya awal. Lepas tasya awal sampai wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu tasya awal yang nombor satu tadi. Allahumma salli ala Muhammad ini selawat ke atas nabi selepas tasyahud awal. Ini hak nombor tiga hak ni. Jadi kalau tuan tak tu baca sampai wa asyhadu anna muhammadar rasulullah saja, tuan tu, tu, tak baca tasyahud awal saja. Tak baca Allahumma salli ala muhammad, maknanya kurang satu sunat abad di hujung sunat sujud sawi. Sebab apa? Sebab tak baca Allahumma salli ala muhammad. Okay. Dan tasyahud awal ni, masa tasyahud awal ni dia tak sunat wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad saja kat tu je. Jangan pergi tambah wa ala ali Muhammad. Ha? Yang keempat, selawat ke atas keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas tasyau akhir. Di tasyau akhir Allahumma salli ala Muhammad itu rukun. Lepas tu wa ala ali Muhammad itu sunnah ab'ad di tasya akhir. Jadi kalau tuan-tuan tak baca di tasya akhir, tuan-tuan baca Allahumma salli ala Muhammad, baca kat tu saja tasya akhir. Maka sunat sujud sahwi. Kalau tak baca Allahumma salli ala Muhammad di tasya akhir, batal sembahyang. Sebab itu rukun. Yang kelima, kunut. Ha, macam tuan-tuan baru baca kunut tadi dalam sembahyang subuh. Dalam mazhab syafi'i, kunut ni sunat ab'ad. Ha? Kunut sunat ab'ad. Kita orang mazhab syafi'i, kunut sunat ab'ad. Orang mazhab hanafi, tak ada kunut. Kunut subuh tak ada. Mazhab syafi'i ada kunut. Jadi macam mana? Ini benda khilaf. Orang mazhab hanafi, mari ke Malaysia, diikut sama baca kunut sebab orang Malaysia baca kunut. Kita pergi ke Pakistan, ke India, orang India mazhab Hanafi tak baca kunut, kita pun tak baca kunut, tak ada masalah. Kan? Ha, benda khilaf. Yang jadi masalahnya orang mazhab Hanafi ke mazhab apa yang tak baca kunut, mari ke Malaysia nak bergaduh dengan orang Malaysia. Sebab apa sebab orang Malaysia baca kunut. Kita pula pergi ke sana bergaduh dengan orang sana pula. Kenapa tak baca kunut? Ha, itu tak boleh. Buat apa nak bergaduhnya benda khilaf? Tuan-tuan semua. Tengok akhlak Imam al syafii radhiyallahu ta'ala. Imam Syafi'i, dia pengasas mazhab kita ni, dia ada kuno. Pada waktu dia pergi ziarah di Baghdad, tuan-tuan semua, tempat Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi ni, pengasas mazhab Hanafi, dia di Baghdad. Dia dah mati dah. Sebab Imam Syafi'i lahir tahun 150 Hijrah. Hari lahirnya Imam Syafi'i, hari itu jugalah Imam Abu Hanifah wafat. Kata ulama bukan hari yang sama, tahun je yang sama. Tapi kata setengah ulama hari yang sama. Hari Imam Abu Hanifah wafat, hari itu lahir Imam Syafi'i. 150 Hijrah. Imam Syafi'i dia pergi ziarah ke tempat Imam Abu Hanifah, tapi masa tu dah tak ada dah Imam Abu Hanifah dah meninggal, anak murid dia ada. Dia orang hormat ke Imam Syafi'i Subuh Imam Syafi'i jadi Imam Semaya subuh Imam Syafi'i jadi Imam Imam Syafi'i Kerana menghormati orang tempatan Dan menghormati Imam Abu Hanifah Yang mazhab dia tak ada kuno Dia semaya subuh pagi tu Dia tak baca kuno Ini ulama' tuan-tuan semua Dia tak ada masalah dalam masalah ni Jadi kita faham Begitu jadi kunut dalam mazhab kita Imam Syafi'i hukum dia sunat ab'ad. Kalau tak baca, contoh tadi tu imam katalah tu imam tadi tak baca kunut. Jadi hujung tu sunat sujud sahwi. Ha? Eh? Kunut ni apa tuan-tuan semua? apa benda kunut? Kunut, apa kunut? Kunuk ni doa. Ha, doa. Tu panggil kunuk. Doa yang dibaca ketika intidak. Habis tu doa apa? Tuan-tuan nak baca doa apa boleh berlaku. Cuma yang masyurnya Allahumma dini fi man hadait wa afini fi man afait. Itu yang dibaca oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan nak baca doa lain boleh? Rabbana atina fi dunya hasanah. Boleh? Tak cepat baca kunut pendek. Boleh? Kunut pendek baca doa je lah. Mana-mana doa yang tuan-tuan ingat. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa kina azab an Pun boleh? Boleh sungguh ni kan, Ustaz? Ya boleh. Walaupun Allah ma barik lana. Tuan-tuan baca nak makan nasi. Tapi hukumnya boleh. Ha, dia panggil kunut pendek. Kunut pendek. Tuan-tuan pergi ke Mekah. Imam Mekah tak baca kunut. Tapi tuan-tuan nak baca kunut. Kalau baca panjang kan tak sempat nak kejar dia. Nak baca kunut pendek. Boleh baca kunut pendek. Macam mana kunut pendek? Ya? Ha, itu tadi lah. Ataupun Allahumma ghafir li ya ghafu. itu ha, kunut pendek. Allahumma ghafir li ya ghafu. Allah, Allahumma rahamni Ya Rahim, boleh, boleh berlaku pendek macam tu, doa-doa pendek sebab kunud ni masa dia doa mana-mana doa tu tuan baca, jadilah kunud biasanya pergi ke Mekah lah kita orang mazhab syafi'i nak baca kunud juga tapi tu imam tak baca kunud nak baca kunud panjang, tak sempat kejar dia nanti kita pun baca kunud pendek Allah maufirli ya ghafur, boleh lah itu kunut pendek. Dan baca kunut pendek, kunut, kunut panjang, kunut itu mahar raja lawak. Yang keenam tuan-tuan semua, qiyamuhu iaitu berdiri untuk baca kunut dan yang ketujuh yang terakhir selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam kunut. Di hujung kunut tu wasallallahu ala sayyidina Muhammad itu pun sunnah ab'ad. Ada tujuh semua. Adi dah buat dah praktik kan tadi baca kunut. Allahumma hadini, Allahumma hadina. Kalau ramai. Ha? kalau kita sembahyang berjemaah, Allahumma hadina. Kalau kita sembahyang seorang, Allahumma hadini. Fi hadait wa'afini fiman fi afait sampai habis. Ha? Wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Sampai situ doa kunut. Kemudian wa ala sayyidina Muhammad itu selawat kata Nabi yang nombor tujuh ni selawat kata Nabi selepas daripada kunut ha, jadi tujuh semua sunat abad kalau kita tinggal salah satu daripada tujuh ini sunat di ujungnya kita sujud sahwi ha, sunat ha? kalau tak sujud boleh ke ustaz? boleh tapi kalau ti imam sujud wajib kita sujud ha, itu saja Baik, setakat itu dahulu insyaAllah pada pagi ini, pada kuliah akan datang, kita akan sambung perkara-perkara yang membatalkan semayang, ada empat belah kesemuanya. InsyaAllah. Ada soalan nak tanya sebelum saya tutup? Ah ha, boleh? Bebas untuk tanya soalan, tidak ada sebarang bayaran dikenakan. Ada soalan? Tak ada. Okay, tak ada, boleh balik. Ya. Eh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين <applause> اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا انفعنا بما علمتنا ربنا علمنا ما ينفعنا ربنا فقهنا فقه أهلنا وقربات لنا في ديننا اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين